بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلاة وسلاما على حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بتعاليمه واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. صدق الله العظيم. Yang bermaksud mereka sama sekali tidak akan memerangi kamu, melainkan mereka berada di dalam kampung yang dibenteng kukuh, atau berada di dalam tembok yang teguh. Ini kerana perpecahan di kalangan mereka sangatlah dahsyat. Kamu menyangka mereka bersatu padu, sedangkan hati mereka berpecah belah. Ini kerana mereka adalah merupakan kaum yang tidak berakal. Terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Muhammad Daud, pengerusi majlis kita pada malam ini. Yang berhormat Datuk Haji Cik Abdullah Maknawi, Ahli Dewan Undangan Negeri Wakar Baru, yang juga merupakan Ahli Esko Kerajaan Negeri Kelantan Darul Naim, yang diraikan penceramah kita pada malam ini yang bahagia Al-Fadhil Ustaz Abdul Hamid Derani, yang bahagia Tuan Haji Nawi Adam, Ketua Penerangan PAS Kawasan Tumpat, tuan-tuan ahli-ahli jawatan kuasa Majlis Tindakan DUN Wakaf Baru, tuan-tuan muslimin dan muslimat, adik kakak yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Tamanya alhamdulillah, kita mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan keizinannya pada malam ini kita diberikan peluang oleh Allah untuk sama-sama kita berkumpul, kita berada di dalam majlis penerangan isu-isu semasa pada malam ini. Ambo tengok kehadiran pada malam ini, alhamdulillah cukup ramai. Ambo mari saat ini daripada belakang dengan kawalan daripada anggota keselamatan, alhamdulillah. Terima kasih kepada anggota keselamatan. Kalau kita menaik Putrajaya ni, insya-Allah kita nak naik gaji, insya-Allah. Kawan-kawan setuju ke tak setuju ni? Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ambo baru sampai daripada Kuala Lumpur sana. Pukul 9.40 malam tadi, saat ni baru mendarat di lapangan terbang Pengkalan Cepat. Sama-sama mendarat bersama dengan ambo ialah ahli-ahli pemain TRW The Red Warrior, pasukan bola sepak Kelantan, yang datang daripada Australia untuk perlawanan persahabatan dengan kelab di Australia. Ambo tanya lagu mana menang kalah? Menang Ustaz 3-0. Alhamdulillah, kita orang PAH, orang UMNO, kami nak bola. Tapi hari ini kita baca dalam sokhabar kenyataan daripada Datuk Alwi, kata dia kejayaan TRW usaha UMNO Kelantan pulak dah. Nah, Datuk Alwi, ketua pembangkang dalam DUN Negeri Kelantan, hari ini mengeluarkan kenyataan, kata dia kejayaan pasukan bola sepak Kelantan ni hasil usaha UMNO Kelantan. Ni nak royak bawa perangai pemimpin UMNO yang suka berok atas pusu. Dia tengok pusu tinggi, dia berok atas tu, dia berkata tu tahi dia tu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kalulah betul UMNO Kelantan ni bisa sangat, siapa pasukan Kelantan ni berjadi bisa kerana UMNO Kelantan, jawab dia UMNO Malaysia kena belajar daripada UMNO Kelantan. Kenapa? Najib kena belajar dengan Tok Pak. Sebab apa? Sebab pasukan Malaysia semakin lama semakin jatuh dari sudut ranking dia bola sepak.
Kan? Maknanya UMNO Kelantan jauh lebih cerdik daripada UMNO Malaysia. Jolah ke tak jolah ni? Jolah. Ni nak royak bahawa bagaimana tak ada aruh dah UMNO Kelantan ni. So tak ada aruh dia politikkan bola sepak seolah-olah bola sepak ni hak dia. Kan? Hak dia. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala. Maka sebab tu kita melihat macam mana perhimpunan agung UMNO yang diadakan di PWTC sekarang ini, tuan-tuan sekalian, menjadi medan untuk menghentam pimpinan PAS dan Pakatan Rakyat. Salah seorangnya semalam, Ketua Penerangan Pemuda UMNO Malaysia, Datuk Rizal Marikan, yang merupakan Ketua Penerangan Pemuda UMNO Malaysia. Apa dia kata? Dia kata Tok Guru Ni Aziz ni, dia sebut Ni Aziz ni, tak layak jadi Mursyidul Am. Kerana Mursyidul Am ini, maknanya orang yang memberikan petunjuk ataupun orang yang memberikan panduan. Mursyid. Mursyid artinya orang yang bagi panduan. Kita kata Mursyidul Am ini kerana jawatan kepada pengurusi Majlis Syura Ulama yang merupakan badan tertinggi di dalam PAS yang membuat keputusan. Gelaran jawatannya Mursyidul Am. Kata dia ni Aziz tak layak jadi Mursyidul Am. Pasal apa? Kerana menyesatkan umat Islam. Yang layak bagi Ni Aziz apa dia? Mudillul Am, penyesat umum. Ini kata Datuk Rizal Barikat, Ketua Penerangan Pemuda UMNO Malaysia, dalam apa dia? Di persidangan Pemuda UMNO Malaysia kemarin. Dia boleh sebut Tok Guru ni layak jadi Mudillul Am, bukan Mursyidul Am. Siapa dia Rizal Barikat ni? Orangnya warak sangat. Saya sekali tengok lagu mana. Ilih kata. Dan orang lagu ni kata Tok Guru ni Mudillul Am. Setan tu. Wilu. Setan. Dan kalau kita boleh ngajar, boleh ceramah sebab Tok Guru boleh kego. Kalau kita boleh belak kita sebab Tok Guru boleh kego. Ni bukan ni kalau suruh jadi tim main banyak. Nak kok ke sujud ke dia? Dan kita pergi berat lalu. Kau boleh ke tak? Boleh. Nak cerita bahawa macam mana perhimpunan agung UMNO pada kali ini menjadi medan untuk menghentam pimpinan PAS dan Pakatan Rakyat. Sebab bagi mereka tidak ada cara lain untuk memastikan bahawa Pakatan Rakyat tidak berjaya ke Putrajaya melainkan mereka menggunakan perhimpunan agung UMNO yang terakhir sebelum pilihan raya. Bagi kita tak apa, silakan. Saya mahu nak kata kena lah gila. Hak dia kata Tok Guru ni mutilak lah ni, dia ni lah pun dia. Kenapa? Setahun ni je lah. Banding dengan Tok Guru, hak dia kata boleh baca tebal. Kenapa? Boleh belah mulut. Kurang-kurangnya. Kenapa? Paling-paling kurang boleh mengajar. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, nak cerita bahawa ini perkembangan semasa yang sedang berlaku pada hari ini. Tak apalah gerombolan-gerombolan penyambung ini sedang berhimpun di apa nama di gua penyamu di PWTC. Diketuai oleh ketua penyamunya Najib Tun Razak. Kan? Lah gila tak ada masalah. Kita tunggu saat nak berlakunya pilihan raya. Bila nak berlaku pilihan raya wallahu a'lam. Tak ada siapa tahu, Najib pun tak tahu, rasmi sorang aja tahu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ayat yang baca tadi ialah ayat daripada surah Al-Hasyr. Allah Ta'ala cerita macam mana sifat orang-orang Yahudi yang memerangi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Allah, la yuqatilunakum jami'an illa fi qurun muhassalatin aw min wara'i judur. Wahai Muhammad, orang-orang Yahudi tidak akan memerangi kamu melainkan kalau sekiranya mereka berada di dalam kampung yang terkepung atau dalam benteng yang teguh. Ayat ini turun pada bulan Muharram mengambil semangat kita sekarang berada di dalam bulan Muharram. Bulan Muharram, tahun ke-7 Hijrah. Pada zaman Nabi berlakunya perang Khaybar. Nabi SAW menyerang orang-orang Yahudi yang berada di dalam kampung mereka yang namanya Khaybar. Kampung Khaybar terletak lebih kurang 85 km. Tuan-tuan sekalian, 85 km daripada kota Madinah. Nabi serang kota Khaybar kerana apa tuan-tuan sekalian? Kerana orang-orang Yahudi telah mengkhianati perjanjian mereka dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka khianati perjanjian mereka dengan Nabi. Di mana mereka telah pun menyerang ataupun mereka berpakat dengan tentera musyrikin yang berada di Mekah
untuk menyegar kota Madinah ketika berlakunya perang Ahzab. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyerang Khaibar. Yahudi ini, mereka menyangka mereka akan menang dan mereka berjaya bertahan dalam kampung yang ada benteng. Khaibar ni ada benteng, ada tembok kukuh, teguh. Tetapi akhirnya mereka dikalahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yahudi dihambat keluar daripada Khaibar, diusir daripada Khaibar pada tahun ke-7 Hijrah, 3 tahun sebelum kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu tuan-tuan sekalian, hari ini apabila mujahidin di Palestin bertembung dengan Yahudi, apa yang mereka sebut? Mereka nyatakan Khaibar, Khaibar ya Yahud, Jaisu Muhammad saufa ya'ud. Mereka mengatakan bahawa Khaibar, Khaibar wahai Yahudi, sesungguhnya tentera Muhammad telah pun kembali. Wahai Yahudi, ingatlah kepada perang Khaibar, tentera Muhammad sudah pun kembali. Artinya apa dia? Kalau Yahudi pada zaman Nabi telah dikalahkan di dalam perang Khaibar, maka Yahudi pada hari ini juga insya-Allah akan dikalahkan oleh umat Islam. Amun nak cerita tuan sekalian, Yahudi yang berkepung, yang berkumpul di dalam kampung Khaibar, mereka skor bahawa mereka tidak akan kalah. Tetapi akhirnya mereka kalah, menunjukkan tidak ada kekuatan yang melebihi kekuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Supalah juga hari ini, kalau Yahudi di medan Khaibar boleh kalah, adakah UMNO ni boleh kalah atau tak boleh kalah? Boleh. Boleh. UMNO juga boleh kalah, Barisan Nasional juga boleh kalah, kerana tidak ada kekuatan yang lebih besar daripada kekuatan Allah. Tidak ada kehebatan yang lebih hebat daripada kehebatan Allah. Tidak ada kudrat yang lebih berkuasa melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu agak UMNO jangan nak bangga. Nah, jangan nak bangga. Ampo mari ni bunyi kabarnya nak basuh bego orang bego orang. Dan bunyi kabarnya ada orang mari ceramah tak boleh. Ada tahu fitnah macam-macam. Dan antara lain apa yang disebut? Antara lain disebut bahawa Kelantan ni mundur. Mari ni kita nak jawab. Kalau tak ada pukul 12, kita berhenti pukul 2. Boleh ke tak? Boleh. Alik tembok, alik kawal. Tuan-tuan, yang pertama, fitnah yang menyatakan bahawa Kelantan ni mundur. Dolok pada Kelantan ni mundur. Oh, Kelantan ni tak ada pembangunan. Ramai pah meretah ni kat. Tak ada gambar satu Kelantan. Tuan-tuan sekalian, mana sebut dalam bab projek-projek yang ada di Kelantan. Dalam masa 10 hari. Dalam masa 10 hari ni je. Tidak lebih. Dalam masa 10 hari ni, pelbagai projek yang ada. Ni sahabat utusan. Topik. Kenyataan daripada nama gambar ni. Dok, Profesor Datuk Dr. Kamaruddin Kacar. Oh, gambar dia sebut Kelantan mundur 40 tahun kata dia. 40 tahun mundur Kelantan. Allah Akbar. Nah, lagu mana mesti kau mari dalam tu orang black bear. Nah, apa dia sebut kata dia Kelantan mundur 40 tahun. Dah hak ni lah. Hak pemimpin UMNO dah ganti lelah ni. Mari ikut dalam kapur. Mari ikut dalam apa nama, mari ikut rumah. Rumah. Nah, ngepe, jamuh, dalam tipi, dalam sokhabat. Gapa dia sebut? Kelantan ni mundur. Tuan-tuan, kalau nak kira mundur ni, dari sudut tidak ada projek. Kelantan ni ada projek-projek mereka. Baru ni, baru saja minggu lepas, 26 November 2012. Yang berhormat Datuk Timbalan Menteri Besar, apa nama, merasmikan satu projek pecah tanah. Mewakili Tuk Guru, pecah tanah projek Embun Nuri Sirih. Bila? 2012 baru ni. Pecah tanah kita sekalian. Satu projek yang namanya Embun Nuri. Apa dia projek Embun Nuri ni? Tuan-tuan, di kampung Sirih itu, kita nak bangunkan sebuah hotel apartmen. Berapa jumlah dia? Jumlah kosnya 88 juta. 88 juta. Mengandungi sebanyak 418 unit rumah kediaman. Artinya apa dia? Artinya Kelantan membangun tak ada masalah. Kalau ini yang dinamakan sebagai pembangunan. Ni bila tu sekalian? 26 November 2012. Sebelum tu, 4 hari sebelum tu. 22 November 2012. Yang berhormat Datuk Timbalan Menteri Besar, sekali lagi mewakili Tok Guru, melancarkan projek rumah mampu milik di Gua Musa. Nah, di Gua Musa itu kita buat projek rumah mampu milik. Yang dibangunkan oleh siapa? Oleh Tunjun Development Corporation.
Sebelum tu lagi 17 November 2012, Tok Guru di celah-celah kesibukan muktamar tahunan PAS Pusat pergi ke Tok Bali bersama dengan kebawah Dulia Maha Mulia Sultan Muhammad V melakukan pecah tanah projek Bandar Tok Bali. Bandar Tok Bali ni gambar dia. Bandar Tok Bali ni satu projek untuk nak membangunkan Tok Bali menjadi bandar maritim yang akan mengandungi kompleks perpustakaan, kompleks hospital, kompleks sekolah dan juga pelabuhannya insya-Allah. Artinya apa dia? Artinya projek-projek pembangunan sedang berjalan. Hak ni hak apa sebut pada 17 November, projek 17 November, 22 November, 26 November. Dalam masa lebih kurang 10 hari, tiga projek besar sudah dilancarkan. Belum pada tu dah sekarang pecah tanah bandar Bau Dapur. Tok Guru melancarkan pecah tanah bandar Bau Dapur. Sebuah projek perumahan yang dibangunkan di Dabung di atas tanah seluas 45 ekar yang dimiliki oleh KPK iaitu anak syarikat kepada PKINK, hak milik kerajaan negeri. Bandar Bau Dapur, Dabung tempat jin tendeng, kita buat sebuah bandar baru. Projek perumahan dan yang insya-Allah akan dibangunkan dan akan dinikmati oleh rakyat kelas bawahan. Tok Guru juga melancarkan projek Tunjung Pavilion bertempat di Pantai Baru Tunjung. Bila 24 Ogos 2012, sebuah projek yang akan mengandungi shopping kompleks, akan mengandungi projek perumahan masjid yang kita buat di Bandar Baru Tunjung. Artinya apa dia? Kalau ini yang mereka namakan sebagai pembangunan, maka kerajaan Kelantan sedang bergerak on the track, orang putih kata, di atas perancangannya, sedang bergerak di atas real dia. Artinya bukanlah Tok Guru duduk saja tak. Tok Guru tidak duduk saja. Esko tidak duduk saja. Mikir sampai ke tengah malam pecah kepala nak rangka projek pembangunan untuk membangunkan negeri Kelantan Darul Naim. Kalaulah dia mau kata hak ni ni pecah tanah, maka hak mana ada dah di Kelantan, cuba tengok. Nana, bangunan-bangunan yang sedang bangun di Kelantan. Kolej-kolej yang sedang bangun, hak amat tunjuk depan tuan-tuan. Kolej Master Skill di Lembah Sirih. Shopping-shopping komplek yang ada di sekitar Bandar Kota Baru khususnya. Hotel-hotel yang bangun yang tidak ada pada zaman UMNO dan Barisan Nasional. Nana, adakah UMNO nak kata mentaka UMNO tak maju dah juga? Ada juga orang hok. Nana, negeri-negeri UMNO yang mundur. Bahkan orang UMNO kadang-kadang jauh lebih miskin daripada kita. Tu mana dengan ni? Wah, begitu daripada Cina ni. Nak cerita bahawa jangan duk berasa mentaka kita UMNO tu ke, mentaka kita ni nana, mula UMNO tu ke habis gay lah maju duduk juga. Artinya apa dia? Artinya apa yang ada di Kelantan ini? Alhamdulillah kita sekalian, nana, pembangunan yang ada, kemajuan yang dilakukan di Kelantan bergerak di atas tracknya, bergerak di atas realnya, menunjukkan bahawa Kelantan tidak kalah dibandingkan dengan negeri-negeri yang lain. Nana, oh ni di sebuah tempat di Sabah. Pemuda kita di kempen di Sabah. Tengok. Gantung dewa dah cing habis ke. Hak ni ni pun kali bersih tapi ceng. Tidak kaya-kaya juga. Maknanya tetap sekarang. Jangan duk percaya sangat orang UMNO duk buang ni. Nana, baik kalau hak ni tak cukup, kita bincang dari sudut data dan fakta. Ni dipaham. Penduduk dua kampung di Pekan Pahang mau ganti jabatan gantung. Maknanya ada juga masalah. Nah, di mana? Di Pekan Pahang. Siapa ahli parlimen Pekan? Najib Tun Razak. Dan akhbar mana yang sial ni? Akhbarnya utusan Malaysia pembela agama, bangsa dan negara. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kalau kita nak kecek dari sudut gambar-gambar ni, mungkin tuan terasa payah nak percaya. Baik kita kecek di sudut data dan fakta. Dulu kepada Kelantan negeri paling miskin. Najib Tun Razak, dia bercakap di Sabah. Berucap di lahap Datu Sabah. Apa Najib sebut? Najib sebut bahawa Kelantan adalah merupakan negeri paling miskin. Ni merupakan suatu pembohongan Najib pelawak atas darat. Now atas darat. Bapa mau kata gitu? Tuan-tuan balik ke rumah, buka internet, buka lama web,
Satu adalah web yang menceritakan data ekonomi Malaysia ni secara terperinci. Laman web itu ialah laman web unit perancang ekonomi. Duduk mana unit perancang ekonomi ni? Duduk di bawah jabatan Perdana Menteri. Kita pergi kepada jadual yang menunjukkan statistik kemiskinan. Jadual ke-6, insiden kemiskinan mengikut etnik, strata dan negeri seluruh Malaysia. Jalur kepada Kelantan negeri paling miskin, indeks kemiskinan Kelantan 4.8. Ni dalam jadual tu, bukan mengutip dalam sebuah harakam. Bukan mengutip tepi jalan ni, tak? Baik, lebih tinggi daripada Kelantan, lebih miskin daripada Kelantan, siapa? Negeri Perlis, 0.0. Siapa perintah Perlis? UMNO. Menteri Besar Perlis, siapa dia? Menteri Besar daripada UMNO. Baik, lebih tinggi daripada Kelantan, negeri Kedah, 5.3, Sarawak, 5.3. Dan paling tinggi di Malaysia ni, negeri yang paling tinggi indeks kemiskinan, ialah negeri Sabah, 19.2. Maknanya apa dia? Dari sudut statistik kemiskinan, Sabah jauh lebih tinggi daripada Kelantan. Bakpo Najib tiba-tiba pergi kecek di Sabah, Kelantan negeri paling miskin, bakpo. Pelawak ke tak pelawak Najib ni? Pelawak. Pelawak ke tak pelawak? Pelawak. Anak lagi tak tahu tak buat kita. Mana? Tak tahu buat kita kat pelawak, pelawak, pelawak boleh pitih 500 ya pekut dari nanti cocok batu hidung. Tuan-tuan yang rahmati Allah Ta'ala. Baik, habis keadaan dengan indeks kemiskinan. Kita pergi kepada indeks kemiskinan Tegak. Miskin Tegak. Kelantan, indeks 1.0. Perlis rendah sikit 0.8, Kedah 0.8, Sarawak 1.0, dan negeri yang paling tinggi indeks kemiskinan tegaknya ialah Sabah 4.7. Tuan, maknanya apa dia? Maknanya hodok kata Kelantan negeri paling miskin. Cuba mari dari sudut data dan fakta. Mana data, mana fakta, mana angka? Tuan, nak kecek, kena buat kira retek bagai-bagai lagu ni. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Gapo lagi hak pemimpin UMNO sebut orang Kelantan gamak berhijrah daripada Kelantan tu ambil luar. Orang Kelantan ni tak suka duduk Kelantan tu ambil luar, cari hijrah luar. Jalan ke tak jalan? Tuan-tuan sekalian, ambo bawa satu angka daripada buku pelan induk wilayah pembangunan ekonomi Pantai Timur yang namanya ECER. Buku ni hak we namanya tu kurus ni. Nah, dalam mesyuarat ni ECER ini dianggotai oleh 3 buah negeri. Kelantan, Terengganu, Perak. Yang mewakili negeri ini ialah Menteri Besar. Kalau Tok Guru tak boleh pergi, Tok Guru tak boleh wakil kau siapa-siapa. Ini dari sudut undang-undang dia. Mesyuarat di Putrajaya, Tok Guru wakili buku ni, pelan induk macam mana nak membangunkan wilayah pembangunan ekonomi Pantai Timur. Dalam buku yang dikeluarkan oleh kerajaan Malaysia ini, dia ada statistik penghijrahan. Di Kelantan ni, rakyat Kelantan hak tu lebih daripada Kelantan cari rezeki luar ialah seramai 21,950 orang. Orang luar Kelantan mari ke Kelantan cari makan di Kelantan 24,460 orang. Maknanya apa dia? Maknanya hak luar Kelantan mari ke Kelantan lebih ramai daripada hak duduk Kelantan di luar. Kau tak kerti bil lah. Jangan. Kau faham ni tak boleh nak bil lah. Kerti bil lah sekat 500 riyal. Ini angka dia. Siapa waktu bil? Bukan harakah, bukan Amor, bukan Datuk Cik Elah. Tak. Hak waktu bil ni ialah kerajaan Malaysia sendiri. Dalam buku wilayah pembangunan ekonomi Pantai Timur. Cuba kita buat bandingan dengan Pahang. Pahang. Orang Pahang keluar daripada Pahang cari hijau luar 23,410 orang. Lebih ramai daripada orang Kelantan tu luar. Nak cerita bahawa dalam situasi ekonomi kita di Malaysia ni benda biasa. Mung tu bit negeri sini hok ni mari sini hok ni mari sini benda biasa. Kan? Orang Kelantan tu bit luar, orang luar Kelantan mari Kelantan. Pah mari Kelantan pula. Pasti tu bit dah skalanya. Ini royak macam mana tuan sekalian? Fakta-fakta ini menunjukkan bahawa bagaimana pemimpin UMNO telah memutarbelikkan fakta. Yang kedua, aku sebut reka-reka. Mana? Mungkin nak berhenti pukul 2. Bagaimana ni?
Tata sekarang. Yang kedua, pas hina masjid. Pas hina masjid. Oh, ni soalan ni. Yang mari kata, pah ni bui, dia pergi masuk masjid. Nak bagi dia, dia tambah tak ada. Dan pas hina masjid ni dia kata pasal pah ni sokong DAP masuk masjid. Oh, ahli parlimen DAP masuk masjid. Oh, dia kata pah ni berat dah. Bui orang bukan Islam masuk masjid. Tua-tua, dalam isu berkenaan dengan masuk masjid ni, apakah fatwa yang terpakai di Malaysia? Fatwa yang terpakai di Malaysia ni, tak boleh tanya awal adik. Tak boleh tanya orang jahat. Tak boleh. Tak boleh tanya tok pam. Tak boleh. Fatwa ni kena tanya majlis fatwa kebangsaan. Paling-paling bukan. Oleh kapi boleh kau nak masuk masjid. Tuan-tuan, kalau kita cari dalam fatwa-fatwa yang dikeluarkan oleh majlis fatwa kebangsaan, hukum pelancong bukan Islam masuk masjid dan ruang solat utama dalam masjid. Apa dia? Dalam muzakarah jawatan kuasa fatwa yang bersidang pada 1 Mac 2010 telah bincangkan hukum pelancong bukan Islam masuk masjid. Lalu memutuskan bahawa pelancong bukan Islam diharuskan masuk masjid dengan keizinan pihak pengurusan masjid dan perlakuan serta tingkah laku mereka tidak mencemarkan masjid. Tidak berjoget atas masjid dia. Maknanya apa dia? Maknanya Malaysia ni pakai fatwa orang bukan Islam boleh masuk masjid. Cuma dalam konteks ni pelancong. Gak beza apa pelancong dan tidak pelancongnya. Nah, maka heboh bahawa kononnya PAH ni bersokongkong dengan DAP. Orang bukan Islam boleh masuk masjid. Sedangkan di Malaysia ni sudah lama terpakai bahawa orang bukan Islam boleh masuk masjid dengan keizinan jawatan kuasa masjid. Duk tengok. Tidak hina masjid. Mana hujah dia? Pada tahun 1985-89, Queen Elizabeth berkunjung ke Kuala Lumpur dan masuk ke masjid wilayah persekutuan. Masa tu Sultan Selangor ni masih lagi muda lagi. Nah, ni gambar Queen Elizabeth ni sejarah-sejarah. Ni orang bukan Islam. Masuk ke masjid. Tak ada masalah apa pun. Berhari tak ada ngamuk eh masa tu. Nah, kalau orang ni lama, baik orang ni orang terkini. Prince Catherine. Apa nama? Menantu kepada putera William. Nah, ni cucu kepada Ratu Elizabeth ni. Cucu, menantu cucu. Mari ke Malaysia baru ni. Masuk dalam masjid wilayah persekutuan. Nah, tak ada masalah apa. Tidak ada sesiapa yang menghalang. Kerana fatwa yang terpakai di Malaysia bahawa orang bukan Islam boleh masuk masjid. Kita kata baik, Hani ni ustaz pelancong, bukan ahli politik. Ahli politik bukan Islam. Mana boleh masuk masjid? Baik, Pak ni siapa dia ni? Ini P. Kamaluddin. Ahli parlimen Hulu Selangor. Masuk masjid. Kau dah mau nak kata tak? Apa pasal nama dia bunyi-bunyi dekat kamar? Mana? Ahli parlimen Hulu Selangor. Yang menang atas tiket Barisan Nasional melawan Datuk Zahid Ibrahim pada tahun 2010 pilihan yang kecil Hulu Selangor. Ingat kau tak ingat? Dia masuk masjid. Dia bukan Islam. Bila Kamaluddin Islam? Tak. Masuk masjid boleh. Hak ni boleh. Tapi di AP tak boleh. Sebab apa? Sebab hak ni Barisan Nasional. Kau mana? Allah, hak ni mudah yang nak jawab. Mana? Mudah kita. Baik. Oh, tak apa Ustaz. Hak ni pasal dia tutup aurat. Masalah sekarang ni kalau tak tutup aurat, masuk masjid tak tutup aurat, ni masalah hina masjid. Baik, kau ni tutup aurat kau buka aurat. Lainnya ni, buka aurat kau tutup aurat ni. Gamuk sepah kamu sangat itu di guru. Siapa dia tengah duduk kucak ni? Siapa dia tengah duduk kucak atas masjid ni? Nah, namanya Al-Fadilul Ustazah Hajjah Rosmah Mansur. Nak cerita bahawa UMNO tak suruh buat dah lepak masuk masjid ni, tak suruh buat. Kita ada gambar, kita ada bukti. Amat banyak lagi gambar-gambar kita sipir, cuma malah tunjuk belakang. Nak cerita bahawa betul sekali dalam hujah-hujah ini UMNO jangan menjadi pelakong untuk menjuarai Islam dan isu-isu agama. Gapo lagi ada fitnah kita. Oh, pas doa hancur UMNO. Apa ni tak tanggungjawab? Doa UMNO hancur. Apa ni minta UMNO hancur apa ni? UMNO ni umat Islam. Apa doa umat Islam hancur?
Supalah UMNO ni doa kita ni pahni sejahtera. Tada sekarang dalam bab doa ni UMNO sebut sikit biarlah. Mungkin telah disebut sebelum ni, nak cerita dalam bab doa ni yang lelah ni timbul dalam perhimpunan aku UMNO. Oh doa pah ni doa pecah belah, pah sanggup doa UMNO hancur. Tada sekarang dalam bab doa ni topik dalam putusan mingguan mengkorpet doa pas musnahkan VN UMNO. Oh hebat. Tengok ke gambar tu tidak Islam lah mana. Nah, dalam bab isu doa ni tetap sekarang timbul pas doa UMNO hancur. Habis kita kata segala muknika ulama-ulama mufti harus di sana, harus di sini, cepat mana waktu di kenyataan. Oh kononnya pas ni sudah menyeleweng, pas ni sudah sesak, sanggup doa. Tuan-tuan cuba berhati kat doa ni. Doa ni Al-Fadhil Ustaz Ni Razi jadi tu Imam Mayajak di Stadion Sultan Muhammad ke-4. Apa dia doa? Dia kata, ya Allah hancurkanlah UMNO, KO, UMNO, BN, KO. Nah, dia tak doa kepada peribadi. Tak doa peribadi, doa pada organisasi UMNO, hancur UMNO. Baik bila UMNO hancur, ahli UMNO lah ke mana? Masuk pah lah, pelik apa. Nah, UMNO di Kelantan ni hancur banyak kali dah. Tahun 90, hancur UMNO Kelantan. Tak menang seperti rambut. Nah, tahun 2008, UMNO di Kelantan menang-menang kursi dah. Di Wakar Baru ni, hancur dah. Ahli UMNO ada atau tak ada? Ada. Lep malam ni, ada dua lagi lah. Insya Allah, ada lagi lah. Nak cerita bahawa tu sekarang, bukan kita doa kepada peribadi. Kita tidak kata hancur Najib, hancur Muhyiddin. Tak, UMNO hancur, ahli UMNO mari masuk PAH. Pelik apa? Berbanding dengan UMNO sendiri, mereka buat demonstrasi. Apa mereka sebut? Hancur Ambika, hancur Anwar, hancur Pakatan Rakyat. Sebut secara peribadi. Nah, baik Ambika ni kata-kata Hindu, bukan tak apalah dia boleh sebut. Walaupun sebenarnya juga tidak boleh. Anwar macam mana hukum dia? Anwar pun Islam. Dan akhirnya bila akhbar Sinar Harian siar kenyataan ulama yang tidak ulama, tidak merupakan ahli parti, Dr. Zaharuddin, orang kenal belakang. Dan panelis TV9 tanyalah Ustaz BA UM Master di apa nama Jordan, PhD di UK, apa dia kata? Doa kehancuran tidak salah. Dia sebut tidak salah. Bekas Mufti Perlis Dr. Asri Zainal Abidin, Datuk Dr. Asri, menyatakan bahawa doa hancur dibolehkan jika dizalimi. Tak Kelantan ni dia buat zalim lama dah kita. Nah, buat zalim kita lama, dia kata boleh jika dizalimi. Bak setara Dr. Asri, Dr. Zaharuddin kata boleh. Pakulah sama tak sedut buat kira. Kau mana nak kena? Tak kena buat kira bagi menego sama hutung 2 juta ni. Nak cerita bahawa bila ulama-ulama sebegini waktu bit fatwa, waktu bit fakta dan hujah ulama-ulama manusia. Nah, sebab tu bila ditanya dalam parlimen bila nak ambil tindakan terhadap PAH doa ni, dijawab oleh timbalan menteri Datuk Dr. Masyidah. Dia kata bagaimana? Dia kata kita tidak berhasrat ambil tindakan pasal nak bagi peluang PAH taubat. Oh, hebat lah kan. Nak ambil tindakan guanom, kau bagi tak nak ambil tindakan. Habis isu doa, mari pula isu. Nak cerita macam mana ulama-ulama UMNO ni. Ni siapa ni? Ni seorang adun UMNO. Datuk Ayub Rahmat, adun Kemelah, adun Johor. Pada bulan Jun lepas, dia cadangkan supaya Johor laksana hudud. Nak rakyat bahawa tu sekarang, ulama UMNO gimana lah isu hudud. Bila adun Johor cadang, Johor laksana hudud, dan dia cabar tu guru. Dia kata, saya cabar ni Aziz, sokong tindakan saya. Oh, dia cabar tu guru. Dia ingat tu guru lagu mana? Dan Amor tunjuk keratan akhbar ni, bagi pada tu guru. Tu guru nak jawab lagu mana? Tu kata, bagus, UMNO Johor, tahniah. Tak ada apa-apa. Dan tahniah kepada UMNO Johor, UMNO Johor laksana hudud, silakan. Lah gila boleh kita sokong 100%. Tok Guru sokong, Datuk Harun Taib Ketua Ulama PAH Pusat sokong. Yang tidak menyokongnya siapa? Al-Fadhil Ustaz Sheikh Chua Soi Lek. Nah, Chua Soi Lek yang tak sokong. Apa kata Chua Soi Lek? Kata dia
Ku bahasa Inggeris dia sebut dalam petikan bahasa Inggerisnya, bahasa Melayunya dia kata adun amno Johor yang mencadangkan supaya hudud dilaksanakan ini mungkin sudah kehabisan idea atau sudah hilang akal. Dia kata adun amno Johor yang cadang hudud ni hilang akal. Hilang akal ni boleh hilang akal. Hilang akal ni makna gila. Maknanya cuasa elek kata adun amno yang cadangkan hudud ni gila. Cadai hudu amno ulas sekali lagi dia kata adun amno ni gila ki cadai hudu tok marah kau orang bawah ni nah nah pokok amno tak berasa kesiling ah nah sikit ling ah bang ali duk mana gak bang ali nah nah gimana habis perkasa-perkasa sebab tu orang kata perkasa ni ustaz ringkasan daripada perkara sia-sia mana NGO NGO Melayu mana mana mufti-mufti mana pemimpin UMNO gimana? Bila Cua Sailek sendiri kata bahawa hak kat cadang hudud ni gila. Senyap. Dan memang sikap MCA ni sudah pun jelas. Tuan-tuan, jelas. Dan dalam satu petikan, petikan berita, dia boleh kata MCA tolak PAS serta IBN jika kekal dasar Islam. Orang duk kata, PAS marilah bergabung dengan UMNO, PAS marilah bergabung dengan UMNO. Tua-tua MCA awal-awal lagi bagi amaran kalau PAS bergabung dengan UMNO dan PAS bergegar mengekalkan dasar Islam, MCA akan tanya keluar daripada UMNO, keluar daripada Barisan Nasional. Dan artinya apa dia? Artinya tak sudah buat. Baik kalau MCA kan katalah UMNO kata tak apa, MCA tolak tepi. Dan MIC tolak tepi. Mari kita bergabung atas dasar Melayu. Tua-tua. Dan PAS ada 24 kursi. UMNO ada 88 lebih kurang. Capur dua tutor sekarang baru membentuk 109 kursi. 109 kursi. Dalam parlimen ada 222 kursi. Artinya apa dia? Tak sampai separuh kursi parlimen dimiliki oleh orang Melayu. Kalau UMNO dengan PAH ni bergabung. Dan apakah tidak mungkin MCA, MIC, DAP pula ni orang-orang tidak Melayu ni bergabung pula? Artinya gapo dia? Punuh dana habis. Maknanya nak kecek biar ada fakta. Baik kalau PAH nak bergabung dengan UMNO, kekal MCA kekal, MIC kekal. Terus sekarang, kekal. Nak kekal guano MCA awal-awal lagi bagi amaran. Kalau PAS nak masuk Barisan Nasional, buang dasar Islam. Kau bagai lagu mana? Mana? Ni kira-kiranya maklum mengajak ambo ajak kita kira-kira matematik tengah malam ni. Biarlah berasa kepala nak kira pun. Tapi nak oyak logik kata logik ni. Bagai-bagai lagu ni. Artinya apa dia? Nak mereka Malaysia ni nak tak nak kena ada dokongan daripada non-Muslim. Nah, hari ini antara DAP dengan MCA. MCA jauh lebih anti-Islam. Mana ulama UMNO bapa tak kecek dalam isu ini? Bapa ulama UMNO tak kecek bila pemimpin PAS dihina secara peribadi? Orang kecil gambar tu guru. Dan oh mentak orang tunggu gambar nanti cepat boleh pergi tak? Bukan kamu nak mahu boleh tak? Tapi nak ceritanya bahawa mana ulama-ulama UMNO? Hak kata tak boleh hina peribadi. Orang kecil gambar tu guru. Menteri Datuk Syamuddin keluar kenyataan hak kecil gambar Tok Guru ni sudah ditangkap boleh buat tepik kenyataan selalu tak higat lagi baru nak cari baru. Nah, mana ulama UMNO bila pemimpin kita dihina tuan-tuan habis isu ni dia kata Tok Guru dakwa UMNO murtadullah. Allahu Akbar main dengan sahabat putus saya oh ni aziz dakwa UMNO murtad topik dalam muka depan utusan. Tok Guru tidak kata UMNO murtad. Tok Guru kata perbuatan yang dilakukan oleh UMNO ni boleh bawa pada murtad. Macam orang tanya kita, Ustaz, ambo tak semayang masuk neraka ke? Dan yang orang tanya, Ustaz, ambo tak semayang masuk neraka ke? Di antara perbuatan yang boleh menjerumuskan seorang itu ke neraka, dia tak semayang. Awak ni ahli neraka ke? Tak, kita tak tahu. Dan tak. Orang tak tutup aurat, buka aurat. Di antara perkara yang boleh menjerumuskan seorang masuk ke neraka, dia buka aurat. Adapun dia ni masuk neraka ke tak bukan hak kita. Tok Guru tidak kata UMNO murtad. Tok Guru kata di antara perbuatan yang UMNO buat ni boleh bawa pada murtad, iaitu tolak Islam.
Oh, dia kata ni Aziz dakwa UMNO murtad. Ambo ada masa tu. Dan ambo cadang pada tunggu kita sama, dan tu kata insya-Allah kita sama putusan. Lah ni peguam kita tengah kaji dan insya-Allah kita sama putusan. Tak boleh 3 juta 10 juta kita sama. Setuju ke tak setuju? Oh, kayo ambo lepas ni. Tuan-tuan sekalian, kita kau sama dan utusan ni tak boleh. Memek dia kalah semua. Nah, bila topik isu murtad ni, oh mak lapuk boleh di Kelantan ni saja bunyi khabar 19 report boleh. Mari pula satu pertubuhan minda pondok. Mari mana tahu lah minda pondok ni cabar berdebat. Ni Aziz dicabar berdebat. Minda pondok cabar tunggu berdebat. Cakap di mana, masa mana kita ke turun berdebat dengan ni Aziz. Oh hebat bunyi. Nah, nah. Ambo waktu dek kenyataan, ambo sahup cabaran bagi pihak tu. Nah, dah tak kaya tu sini nak berdebat, dia menteri besar mu siapa dia? Tak apa, ambo sahup cabaran sebab ambo ada masa tu waktu dek kenyataan. Masa tu sebutnya ambo ada dan ambo tahu satu persatu apa dimaksudkan oleh tu. Kita ada rakaman. Ambo sahup cabaran debat. Silakan minda pun nak berdebat lagu mana? Nak berdebat cara mana? Nah, sebutlah mana? Buatlah majlis lagu mana? Ambo sahup cabaran debat. Tak ada masalah. Bukan kita nak kata kita hebat. Bukan kita nak kata kita berani. Bukan kita nak kata kita ilmu tinggi. Tapi kita nak bagi penjelasan terhadap isu yang sebenar. Minda pondok boleh buat di mana-mana sahaja tempat. Walaupun ambo tidak nak layan mana, tapi kalau nak bersihkan nama tu guru, kalau nak nyatakan isu sebenar, kita sahut cabaran debat. Alih-alih tu besok minda pondok tetap mahu ni Aziz berdebat. Oh, tak sia orang lain. Dah, di kalangan kita pula kata dia hok layaknya ialah Tuan Guru Abdullah Sa'amah layak berdebat dengan Tuk Guru. Allahu Akbar. Hari tu bisa benar bunyi rakyat mana, di mana kita turun. Lepas kita sahabat ni tak berani pula. Ni nak rakyat UMNO. Sebab tu mari tu jauh, baru ni pun tak ada masalah. Dan boleh kalau dia rasa dia tak senang dengan apa kita sebut dan apa yang dia sebut tu benda yang betul, sila aturkan pentas-pentas debat di hadapan rakyat dan kita persembahkan fakta demi fakta, data lawan data, kita tengok lagu mana rakyat boleh menilai. No. Tapi tak boleh sebab memang dasar UMNO ni hak ni sebutir dia tak berani depan. Lepas tu Najib sendiri. Nah, lagu mana? Tuan-tuan, sebab tu dalam bab murtad ni Tok Guru tidak kata UMNO murtad banding dengan Menteri Besar Terengganu. Menteri Besar Terengganu kata PAS pasti ajaran sesat. Apa maksud dia? Maksud dia PAS ini ajaran sesat. Penganut-penganut, pengikut-pengikut ahli-ahli PAS penganut ajaran sesat. Celah. Bekas ketua polis negara sebut apa dia? Ni Aziz is father of kafir. Dengan membawa maksud Tok Guru ni bapak kafir. Artinya dahsyat pada kafir lagi Tok Guru ni. Bapa ulama UMNO tak kecek dalam bab ni? Bapa mufti tak tegur kenyataan ni? Bila orang tanya balik dia, jala kata maksud dia Tok Guru ni bapa kafir. Dia kata betul, bahkan lebih dahsyat daripada tu lagi. Ni royak politik kafir mengkafir ni budaya UMNO. Budaya UMNO. Hak UMNO petik ni bukan harakah. New Street Time. New Street Time ni akhbar milik mereka. Tuan-tuan, nah, dia boleh sebut ni Aziz is father of kafir, bapa kafir. Mungkin dia berasa bahawa puak kita tak baca sok bau putih. Tapi ini jadi bahan bukti bahawa tuduhan terhadap Tugu lebih berat lagi. Sebab tu kita ajak supaya debat. UMNO memang takut. Bukan setakat UMNO, Najib sendiri pun takut. Tengok ni, kata sekarang. Ni budaya UMNO. Budaya UMNO. Ni baru gambar mari dulu baru. Persembahan di pergerakan wanita UMNO Malaysia. Persembahan tengok tu. Pakar suka. Biasa, tuan-tuan, nama nak tunjuk ni. Ni, apa nama Ustaz Hamid sebut sana. Ni pertunjukan ketika hari belia. Ni budaya UMNO nak bawa. Biar kita pakat tengok lah. Ni budaya UMNO nak bawa ni. Pertunjukan di hari belia. Dia buat di mana? Di Putrajaya. Dia ajak siapa? Ajak kumpulan K-pop. Tuan-tuan, kumpulan K-pop, kumpulan daripada Korea. Tengok persembahan lagu mana. Ili kata. Tengok. Tu persembahan dia.
kalah. Kalau campir pun kita pun tak nak aluh. Kami nak suruh kita tengok kata sekali. Ini budaya UMNO nak bawa dalam generasi kita lah ni. Dalam masyarakat kita pada hari ini. Nah, UMNO nak bawa budaya maksiat. Kita di Kelantan tak ada barang-barang lagu ni. Sebab apa? Sebab kerajaan Kelantan ada enakmen kawalan hiburan 1948. Nah, jom kita boleh ketuk-tunggil. Kalau ustaz ni, kita kata, orang rakyat kamu ustaz, ni majlis untuk orang bukan Islam, untuk orang non-Muslim. Tu, siapa hadir? Menteri, tuan-tuan sekarang, Perdana Menteri, Najib. Hadir sekali, Najib pun ada juga. Siap naik atas petas, salih lah pula ni. Beli apa? Nah, ni namanya Najib Al-Wasatiyah. Tak nak suruh mengajar hal-hal tak boleh. Ini kepala K-pop. Sebab tu tuan-tuan, budaya berhibur ni budaya mereka. Budaya seronok, budaya berhibur, joget, disco. Ini budaya pemimpin UMNO. Sebab tu tuan sekarang ni, nak tayar solat ni. Macam mana Najib sambut raya? Buat kita sambut raya, Tok Guru mengajar, sambut dengan kesyukuran, Tok Guru khutbah. Tapi tengok budaya UMNO. Ilih kata. Siapa tu? Najib. Biasa. Kalau menari secara tertutup dalam bilik, dia lelaki bini lah gila. Lebih pada menari, selekai gila. Tapi ini secara terbuka. Menteri-menteri, bekas Perdana Menteri pun ada. Biasa. Kenapa? Kerana bagi mereka benda ni benda biasa. Budaya seronok, budaya hiburan. Sama naik, dia lelaki bini ni. Hilir kata. So, siapa dia tu? Hajar Rosmah Mansur. Aku terabang ni kat kata dengan isteri pimpinan kita. Tuan-tuan, ni budaya UMNO nak bawa. Amu malah main sang, malah hidup sama tak ujian malah ni tak lepas. Siapa nak menanya? Allah malu malu kalau jadi UMNO malu. Tuan-tuan, dia kata ustaz, UMNO Kelantan tidak lagu tu, UMNO Kelantan ni pokok tu go. Buat-buat pun lepas dah ke. Tuan-tuan, dua hari sebelum Ramadan, UMNO Kota Baru menganjurkan konsep Siti Nurhaliza terbuka di kompleks sekolah berkamiknya. Nak menunjukkan bahawa, wahai rakyat Kelantan, kalau rakyat Kelantan pilih UMNO pada kali ini yang akan UMNO benarkan di Kelantan. Tuan-tuan, nak kodok Kelantan ni ada balik budaya maksiat. Tuan-tuan, nak kodok kita ni hidup kembali budaya maksiat. Konsep terbuka, kita tak sih. Tapi UMNO dia akan bawa budaya lagu ni. Bagi mereka biasa dan Najib, sampai bila pun tidak akan berdebat dengan isu-isu sebegini. Walaupun dia sebut jangan cabar saya. Kalau cabar saya, demam siapa-siapa cabar saya. Hebat. Tapi kawan ni tunggu pak bila tak lari. Tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Amu rasa pada setakat depan malam ini. Yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang penting bagi kita, siapa tak pilih raya, kita kekalkan wakaran. Kita kekalkan tupak dan insya-Allah kita kekal kerajaan Kelantan. Kita tukar UMNO di Putrajaya. Boleh ke tak boleh? Qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Allah.